بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Apa khabar semua? Harap semuanya dalam keadaan baik dan sehat sejahtera kepada yang sedang bertugas dan sedang bekerja. Kami doakan juga anda semua terperlihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang uh, sementara kita tunggu lebih ramai lagi orang yang akan watch ataupun view uh, live video ni, saya ajak sahabat-sahabat yang sedang menonton untuk share Supaya lagi ramai orang insyaAllah akan dapat manfaat daripada perkongsian kami pada hari ini. Jadi, uh, seperti semalam yang kami bincang mengenai topik dakwah, hari ini adalah sambungan yang kedua. Masih lagi topik kenapa dakwah itu sangat penting bagi setiap orang Muslim. Jadi, semalam kita ada berkongsikan mengenai, oh bukanlah dakwah itu hanya tugas bagi ustaz ataupun ustazah dan... Brother Lim dan juga Ben memberi uh, buah fikiran mereka dan penerangan tentang bagaimana kita sebagai orang biasa pun boleh terlibat dengan kerja dakwah. Jadi insyaAllah hari ini saya akan tanyakan lagi soalan-soalan yang lebih menarik kepada mereka dan insyaAllah aa uh, apa ni sementara yang siapa yang sedang menonton ni saya sangat-sangat menggalakkanlah kita share Semoga orang lain dapat juga manfaat sementara kita tunggu waktu asar ni insyaAllah Dan uh, okay baik um, InsyaAllah kalau pada siapa-siapa yang ada kelebihan ingin juga sumbang kepada usaha-usaha dakwah IDT Bolehlah uh, rujuk kepada account number yang ada kat bawah ni jom sumbang untuk dakwah IDT Maybank account kat ujung tu insyaallah. Baik, tanpa melenggakan masa sahabat-sahabat kita berdua tu pun dah ber dah tunggu daripada tadi, saya nak berikan salam juga dulu dahulu kepada mereka. Assalamualaikum Ben Ui dan juga Brother Lim. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Macam mana cuti selama satu bulan lebih ni tak keluar ceramah, tak keluar negeri, tak keluar negara. Macam mana keadaan sekarang? Okey, uh, tetap buat dakwah tetapi melalui WhatsApp, melalui uh, phone call untuk bagi counselling untuk menjawab soalan dan sebagainya dan juga keluar untuk membagi bantuan kepada keluarga-keluarga yang yang memerlukan yang susah dan sebagainya. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Bagaimana pula Alhamdulillah. Ben? Uh, memang pada awalnya duduk di rumah saja, tapi bila uh, tidak dapat banyak mesej yang memerlukan bantuan jadi kita pun menjalankan uh, menghantarkan bantuan makanan kepada mereka yang memerlukan lepas tu selain daripada itu ada juga sahabat yang bawa ke IDT center untuk uh, ada seorang sahabat baru-baru ni uh, yang baru syahadah uh, di musim PKP ni, Alhamdulillah walaupun uh, bukan saya yang dakwah kepada dia tapi Allah memberi hidayah kepada dia untuk dia bersama dengan kami di IDT untuk kita terangkan lebih jelas uh, kepada dia siapa Allah dan dia pun menerima Islam dengan ikhlas, tanpa paksaan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, uh, uh, Masuk Band, baru-baru ni dalam tempoh PKP ni masih juga ada orang yang datang ke uh, jumpa band untuk bersyahadat, ya? Ya, ya, ya. Alhamdulillah. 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 Baik, itulah sedikit sebanyak kita dengar daripada dua orang sahabat saya ni mengenai bagaimana pengembangan mereka uh, selaku uh, penyekawalan PKP sekarang ni. Jadi tanpa melegahkan masa, saya rasa saya nak terus tanyakanlah soalan yang pertama yang ditujukan kepada Brother Ben Ui iaitu ada sebahagian orang yang mengatakan ya bahawa buat dakwah ni diorang cuba usaha letakkan penuh tenaga usaha yang gigih untuk mengajak seorang yang kenalan mereka contohnya untuk peluk agama Islam. Tetapi sayangnya sekali mereka mungkin rasa kecewa Selepas mungkin berhari-hari, berminggu, berbulan, bertahun malah usaha untuk mengajak seseorang itu kepada Islam tetapi tetap juga dia tidak, orang yang dia dakwah itu tak masuk Islam. Jadi mereka rasa kecewa. Saya nak tanya brother Ben lah. Apa kata-kata dorongan ataupun apa pandangan Ben sendiri tentang uh, kalau situasi begitu? Silakan Ben. Okay. Uh, apabila kita dapat tahu apabila seseorang yang dan minat tentang Islam Alhamdulillah memang kita akan rasa teruja kan dan kita pun cepat untuk berjumpa dengannya dan menjelaskan tentang Islam padanya tetapi kita jangan maksudnya kita jangan kata confirm orang yang tanyakan soalan ini ataupun minat tentang Islam dia akan masuk Islam tidak semestinya sebab apa? hidayah milik Allah kerana Allah berfirman dalam surah yang ke-28 ayat ke-56 hidayah miliknya. Kita hanya boleh menyampaikan sahaja. Dan apabila kita fahami bahawa hidayah adalah kerja ataupun tanggungjawab Allah, kita kena teruskan tanggungjawab kita sebagai umat Nabi untuk menyampaikan Islam sahaja. Untuk menyampaikan Islam. Itulah kerja kita dan kita kena yakin untuk menyampaikan dengan jelas dan uh, mengikut uh, berpandukan Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW. Okey, uh, baik apa yang Ben kongsikan tadi itu sangat penting ya. Di mana apa yang kita sampaikan dakwah ni sebenarnya tugas kita bukanlah kita boleh paksa seseorang itu untuk memeluk agama Islam. Malah ada larangan ya, uh, ni Brother Lim ya. Ada juga yeah, larangan yeah. dalam Al-Quran di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman la ikraha fid din iaitu tiada paksaan dalam agama. Jadi apabila kita cuba usaha hmm. untuk menyampaikan Islam tetapi seseorang itu tetap tidak mahu menerimanya kita berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam pandangan Brother Lim lah. Pernah tak Brother Lim ada uh, perkara seperti contohnya um, ada orang yang Brother Lim pernah berdakwah selepas Brother Lim memeluk Islam tetapi sampai hari ini masih lagi belum terima Islam dan bagaimana Brother Lim Beransur-ansur menyampaikan atau meneruskan uh, menyampaikan kepada mereka dakwah itu sendiri. Silakan, Bradley. Bismillah, alhamdulillah. Uh, soalan yang menarik, soalan yang menarik. Uh, memang ada, memang yang penting tu saya rasa uh, ramai orang uh, bila dia berdakwah dia fokus kepada pengislaman, fokus kepada orang tu masuk Islam. Sepatutnya kalau ikut surah Al-Baqarah surah kedua ayat 272 tugas kita sepatutnya adalah fokus kepada menyampaikan dan cari jalan yang paling hikmah untuk menyampaikan supaya message dapat sampaikan. Itu itu kita punya main target. Of course kita nak dia masuk Islam tetapi hidayah urusan Allah. Allah dah ingati kita. Dalam surah Al-Baqarah tadi tugas kita menyampaikan selainnya hidayahnya urusan Allah. Dan kalau kita nak kata kita kecewa, kalau kita lihat contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia sendiri pun tak dapat mengislamkan bapa saudara yang membesarkan dia. Abu Talib yang membesarkan dia. Nabi sendiri pun tak dapat beri hidayah. So siapalah kita? Siapalah kita nak beri hidayah kepada orang yang kita suka? Padahal Nabi Muhammad SAW sebagai seorang Nabi, sebagai seorang Rasul pun tak boleh beri. Sebab itulah Allah ingati kita tugas kita sekadar menyampaikan. Dan bukan saja itu. Tadi Brother Fadli sebut tentang la ikrah hafidin, tiada paksaan dalam agama. Tapi ada ayat lain yang Allah ingati kita bahawa bila kita menyampaikan, kita kena menyampaikan dengan hikmah. Udu'u illa sabili rabikal bil hikmah. Allah suruh kita mengajaklah manusia dalam jalan Tuhanmu dengan cara hikmah. Dan dalam surah Al-Kabut, surah, Al surah ke-29, ayat 46, Allah ingati kita lagi kepada ahli kitab, terutamanya orang Nasrani. Allah suruh kita apa? Kalau kita tak gunakan hikmah, Allah tak benarkan kita berdakwah. Sebab itulah kita bukan nak menang hujah, kita nak menang hati. Sebab tu kalau bagi saya orang yang tak, orang yang selama ini saya berdakwah, kalau dia belum masuk Islam, saya tak kata dia tak nak masuk Islam selagi dia hidup masih ada peluang. Tapi saya punya tugas doa, usaha dan cuba menyampaikan seberapa yang boleh. Wallahu alam. Okey baik, ha uh, ada sesuatu yang tadi Bradley Lim cakap mengenai kita pergi tugas tu yang kalau kita lihat uh, daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan baginda sendiri tidak dapat membawa pakciknya sendiri yang mas masuk kepada dalam, ke, dalam agama Islam. Dan saya sangat tertarik dengan apa yang Bradley Lim kata tadi tu bahawa kita pun mungkin ada saya faham sebahagian daripada saudara-saudara yang memeluk agama Islam mereka mempunyai ahli keluarga yang bukan lagi um, belum lagi memeluk agama Islam jadi bagaimanakah cara yang terbaik kalau saya boleh minta brother Ben dahulu untuk kongsikan selepas tu saya akan pergi ke brother Lim iaitu brother Ben adakah adik-beradik ataupun ibu bapa yang ma uh, yang masih lagi belum beragama Islam mungkin boleh kongsikan apakah tips yang terbaik untuk kita terus menjalinkan hubungan baik bersama mereka silakan okey ya bismillah alhamdulillah memang mak, ayah dan abang dan kakak saya masih belum masuk Islam sebab uh, saya sudah cuba untuk menyampaikan tetapi semasa saya kata tadi hidayah milik Allah tapi kita tak boleh berputus asa yang uh, yang pertama yang macam tadi tadi kata kita kena teruskan doa untuk uh, kedua ibu dan bapa saya dan keluarga saya untuk supaya Allah memberi hidayah kepada mereka dan juga kita sebagai seorang muslim pun kita kena menunjukkan akhlak yang baik sebab apa saya masuk Islam pun saya tetap adalah anak kepada bapa saya dan mak juga mak saya walaupun mereka bukan Islam kan keluarga kita, kita kita tak boleh putuskan ataupun putuskan hubungan dengan ahli keluarga kita kalau kita sudah masuk Islam kerana uh, Islam tak mengajar kita begitu Malah kalau kita sudah masuk Islam kita kena sayang lebih kepada mak dan ayah kita dan tunjuklah akhlak yang baik sebab dulu saya bukan seorang anak yang baik uh, selalu membuat mak dan ayah sakit hati kan selalu campur dengan kawan yang membawa saya ke jalan yang gelap maksudnya saya selalu masuknya uh, siang jadi malam malam jadi siang sampai mak dan ayah risau sebab saya tak balik ke rumah jadi selepas masuk Islam kita berubahlah kita nak akhlak menjadi seorang muslim yang baik, berjalan yang lurus. Kita sayangi mereka sebab mak, seorang mak dia bersusah payah yang mengandungkan kita selama sembilan bulan, betapa sakitnya semasa dia melahirkan kita. Kalau kita tak sayang pada mereka, siapa yang, yang kena sayang pada mereka? Betul tak? Sebab Allah pun berfirman dalam surah An-Nisa surah keempat, uh, memberitahu bahawa kita kena sayangi kedua ibu dan bapa kita. Itulah. InsyaAllah itu satu poin yang sangat bagus ya Ben. Malah walaupun kita telah a uh, seseorang itu telah pun mengubah agama tapi tetap dia masih menjaga ahli keluarga dia, tidak buang keluarga. Sayangnya sekali kadang-kadang kita dengar uh, saya rasa brother Lim pernah jumpa keadaan di mana seorang itu baru sahaja memeluk agama Islam tetapi mereka dipersusah uh, dipersulitkan dengan, dengan contohnya Oh, masuk Islam tak boleh terus duduk dekat rumah dengan mak bapak. Kenapa? Sebab mak bapak masih masak kerbau pendek ataupun mak bapak masih ada colok dekat rumah. Jadi, apakah pandangan brother Lee mengenai uh, saudara baru yang sedang mengalami uh, situasi begitu? Wow, uh, bagi saya mudah saja. Kita ambil contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda dibesarkan bukan bukan oleh orang Islam sebenarnya bapa saudara dia kan pak cik ni yang uh, bapa saudara yang membesarkan dia dan dia bukan Islam pun dan makanan tu tak tentu halal. <coughs> so dia dibesarkan dan bagi saya dalam Islam tak salah kalau kita dah masuk Islam duduk dengan keluarga yang kita yang belum Islam yang bukan Islam uh, tak ada masalah kita duduk bersama dan uh, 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 kalau mereka makan makanan yang tidak halal teruskan untuk mereka tapi hanya kita sendiri kita jaga pemakanan kita tapi tak ada masalah kalau kita duduk bersama kita tak ada masalah so dalam Islam no problem no problem so yang penting tu yang penting tu kita kena ambil peluang seperti yang disebut oleh brother Bengui Ui tadi jadi peluang untuk uh, kita mengamalkan Islam supaya kita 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 bila bersama dengan mereka mereka dapat lihat perkembangan kita dapat lihat akhlak kita berubah cara hidup kita berubah cara bercakap kita berubah dan sebagainya so di situlah kita kita cuba cari jalan untuk menyampaikan message Islam kepada mereka dan yang penting bagi saya yang paling penting sekali adalah sentiasa bina hubungan rapat dengan mereka sebab bila dah rapat macam-macam boleh bincang wallahualam okay. Brother Lim ada satu komen ni uh, Dia bertanya di sini Mungkin Brother Lim nak jawab ke Perkembangan uh, IDT di Timur Malaysia insyaAllah uh, Waalaikumsalam uh, Soalan Anwar Ali tu Soalan yang Alhamdulillah Tapi uh, sementara kita belum uh, uh, Cukup uh, tenaga pengajar uh, Cukup apa nama Dana Sementara ni kami punya target yang ketiga sekarang adalah di Kota Kinabalu. Tetapi kalau di kalau di Sarawak ada keperluan yang besar memerlukan uh, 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 IDT di situ uh, tapi yang paling penting kita kena cari tenaga pengajar yang ingin nak bekerja bertugas untuk ber menyampaikan message di di Sarawak. Eso eh, uh, di Sarawak. Si ya di cawangan sibu. So kita belum ada lagi stok sementara melainkan ada mana-mana individu yang ingin nak ambil ahli tentang berarti kita boleh adakan satu center okey bawa naungan bawa jagaan IDT tetapi center tu uh, sahabat yang uruskan tu boleh buat program lain dan juga program IDT. Maka kita boleh kerjasama untuk sementara. Melainkan bila kita jumpa pegawai yang sesuai maka kita akan buka satu Uh, uh, cawangan di di uh, di Sarawak Sibu insyaAllah. InsyaAllah Brother Lim. Saya sebenarnya sangat happy lah kalau sekiranya IDT tu dapat buka di lebih banyak lagi negeri seluruh Malaysia. Sebab kita ni di Malaysia, Allah hmm. beri kita satu nikmat yang sangat besar Bradley Lim eh. Kita yeah. ni diberi Allah peluang untuk tinggal bersama orang-orang bukan Islam di sekeliling kita. Itu satu yeah. bonus lah. Bayangkan yeah. kalau awak tu tinggal di negara contohnya kita ambil negara Saudi Arabia. Mungkin dekat Saudi tu dia 99% tu mungkin orang tu Islam. Jadi peluang dia nak dapat bonus dakwah ni tak ada. Tak ada, kosong terus. Disebabkan kita duduk kat Malaysia ni Allah Subhanahu Wa Taala beri kita peluang untuk menyampaikan Islam kepada orang bukan Islam. Sebelum saya teruskan, saya nak ajak sahabat-sahabat kita yang sedang menonton sekarang ni dapat dengar tak tadi ilmu-ilmu yang mereka kongsikan ataupun tips-tips dalam pengurusan saudara baru dan juga dakwah. Saya sangat menggalakkan sahabat-sahabat yang sedang menonton ni untuk terus share dan terus komen dekat uh, live show ini supaya lebih ramai lagi orang insya-Allah dapat mengambil manfaat daripada apa yang dikongsikan. Baik Sebelum saya uh, berasuh kepada Brother Ben, saya nak kembali juga kepada Brother Lim kat sini. Ada satu soalan daripada sahabat kita ni nama dia Farid Yong, dia bertanyakan soalan iaitu adakah mengekalkan sedikit agnostik. Saya kurang jelas sikit dengan soalan dia ni, saya tapi pun kurang jelas soalan tu. Kau boleh tak dia dia elaborate sedikit supaya saya tak tak terkeluar daripada uh, soalan tu. Okey, baik. Nanti kita akan kembali. Kita tunggu sahabat kita Farid Yong ni untuk uh, bertanyakan soalan dia. Baik, tak seterusnya amat. saya nak pergi terus ke Ben dulu sementara kita tunggu komen-komen seterusnya. Brother Ben, apakah selama Brother Ben ni yang baru sahaja memeluk agama Islam tidak lebih daripada 2 tahun eh. Uh, jadi dalam tempoh masa yang singkat ni, ada satu perkara yang Brother Ben selalu kata. Kalau kita nak dakwah ni, biarlah ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mungkin brother bian boleh hmm. kongsikan apakah tips bagaimana cara Nabi menyampaikan dakwah. Silakan, Ben. Okey, uh, bismillah alhamdulillah. Uh, sebelum saya menjelaskan, tadi saya ada share itu live video, kan? Uh, WhatsApp party, Ada seorang kawan saya, maksudnya saudara kepada uh, abang saya, dia pun jenis muslim. Dia tanya kenapa tak buat dalam Hokkien, mungkinlah insya Allah kedepan lah saya dengan brother Limrah Lepas so, tu Afadi kena belajar Hokkien lah Ayuh, salah okay. Uh. <laughs> okay baik uh. Kalau kita nak dakwah kita kena ikut cara Nabi Sebab Nabi adalah Rasul Nabi yang kita patut contohi dan kita patut ikuti Maksudnya contoh kalau ada seseorang nak masuk Islam ataupun minat tentang Islam, kalau kita terus bagi tahu tentang hukum dan hakam dahulu, dia akan rasa terkejut. Contoh, okay, kalau kamu masuk Islam, kamu kena puasa. Dia tak tahu kenapa nak puasa. Dia tak, tak, faham lagi kan. Lepas tu dia rasa puasa tu agak susah sebab dia sudah biasa makan satu hari lima kali. Macam saya, saya pun ingat dulu saya ada gastrik. Macam mana saya nak puasa? Ha, tapi itu kemudian lah. Jadi kalau kalau kenapa kita nak ikut cara Nabi senang. Kalau kita tengok sema, semasa uh, di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semasa di Mekah selama 13 tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia hanya menyampaikan tentang tauhid sahaja pada masa itu. Belum turun pasal belum belum mengajar pasal hukum hakam. Dan pada zaman Nabi juga pada masa itu juga ada ramai sahabat-sahabatnya pun juga masih minum minuman yang keras. Okey. Maksudnya Nabi hanya menyampaikan tentang tauhid siapa Allah, siapa Tuhan kita, siapa pencipta kita supaya kita mengenali siapa pencipta kita iaitu Allah Subhanahu Wa Taala dan kalau kita sudah Kita kita masuk Islam dengan kita akan belajar satu sedikit demi sedikit tentang hukum dan hakamnya sebab apa? Semasa Jami, Jami, uh, Nabi Muhammad SAW dia berhijrah ke Madinah tahun ke ketiga di Madinah barulah Allah turunkan berperingkat tentang hukum dan hakam maksudnya haram untuk minum dan judi dan sebagainya. Lepas tu contoh kita ambil analogi yang simple sedikit kalau kita seorang bayi yang baru dilahirkan adakah kita anggap ataupun expect bayi tersebut akan terus berlari? Tak mungkin. Betul? Dia akan mula-mula dia akan bergolek badan bergolek badan dahulu, duduk dahulu, berdiri dan berjalan beberapa langkah, jatuh dan dia bangun lagi, barulah dia belajar untuk berlari. Konsepnya lebih kurang macam tu. Kita akan belajar sedikit demi sedikit dan kita akan faham apa itu Islam. InsyaAllah. Saya sangat tertarik dengan apa tadi Ben kata, ibarat seorang bayi yang baru lahir seorang yang baru saja memeluk agama Islam itu ada sebahagian mengatakan ibarat kain putih yang bersih dan hmm. ada juga yang mengatakan seperti seorang bayi yang baru lahir jadi kalau kita lihat bayi itu sendiri kan, bayi itu tidak boleh serta-merta cakap hari ini aku nak makan ayam goreng tak boleh kan? dia melalui, hmm. harus melalui fasa membesar lepas hmm. daripada makan contohnya makan orang kata tu baby food Barulah dia berperingkat naik solid food Kemudian Barulah dia boleh makan Makanan yang lain Sebab Seseorang itu apabila Dia memeluk agama Islam Sebenarnya bukan mudah bagi dia Dia ibarat You are changing yourself 180 degrees Dia bukan uh. Satu hari You boleh terus berubah Segala-galanya It doesn't work that way eh. Jadi uh, Bukan 360 darjah <laughs> Bukan 360 darjah Baik hmm. Ada satu benda yang Haa uh, saya nak minta brother Lim ada satu soalan yang sangat menarik dekat sini daripada Asha Maravill Losa dia bertanyakan iaitu sekejap ya soalan dia kalau brother Lim tengok dekat sini ialah assalamualaikum bagaimana nak hilangkan islamofobia di negara kita sebab mostly ramai orang ramai orang uh, bukan Islam amat takut dan amat bencikan Islam kerana agama Islam bagi mereka banyak pantang larang. Jadi sebenarnya yang saya boleh faham kat sini Brother Lim, ya, mungkin ya. yang dia katakan ni atau dia maksudkan ialah orang bukan Islam tu takut nak dekat dengan Islam atas sebab nampak Islam tu seperti susah sangat. Jadi mungkin ba Brother Lim boleh uh, beri sedikit uh, pencerahan mengenai soalan ni. Silakan Brother Lim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, soalan yang menarik ah uh, Kadang-kadang orang bukan, actually ramai orang bukan Islam di luar, uh, mereka sebenarnya uh, tak dapat dengar banyak sangat tentang akidah Islam tetapi banyak dengar lebih kepada hukum hakam. Dan konteks di Malaysia, kita bila sebut tentang Islam, banyak cerita tentang hukum hakam. Maka orang bukan Islam bersudut mereka, mereka lihat Islam ni, wow! banyaknya hukum hakam banyaknya tak boleh buat banyaknya dosa banyaknya neraka inilah satu pendekatan apa yang berlaku di, di di Malaysia dan saya percaya dia berlaku di seluruh dunia saya percaya berlaku di seluruh dunia sebenarnya kan pantang larang dalam Islam ni hanya sedikit saja hanya sedikit tapi perkara yang halal banyak sekali Contohnya makanan yang boleh makan mungkin berjuta-juta kita boleh makan yang tak boleh makan sedikit. Inilah yang mereka tak dapat lihat, yang hak yang pengharaman sedikit, yang halal berjuta-juta. Minuman yang haram sedikit, yang halal berjuta-juta. Maka bila mereka bandingkan, melainkan, kalau dalam Islam Allah haramkan berjuta-juta, hanya halalkan beberapa makanan atau beberapa minuman. Maka itu susah. Tetapi halal berjuta-juta. Dan yang hikmahnya adalah sedikit pantang lalang, sedikit pengharaman itu adalah sebenarnya untuk kebaikan kita. Kebaikan manusia. So sedikit pengharaman tu kebaikan untuk kita. Dan kalau orang bukan Islam, kalau saya bolehlah saya minta mereka cuba bandingkan dulu. Cuba bandingkan. Cuba tengok agama-agama lain. Contohnya dalam agama Buddha. Maaf, uh, ini kalau saya tersalah kata, siapa-siapa yang ada di penonton ni boleh betulkan saya ya. Contohnya dalam agama Buddha, dia ada preset 200 227 preset. So untuk seseorang yang ingin mencapai nirva, untuk mencapai uh, nirvana, maka dia kena usaha untuk amalkan preset tu 227 So banyak perkara-perkara yang tak boleh curi, tak boleh bunuh, tak boleh minum, tak boleh menyalahgunakan sex dan sebagainya. Banyak pantang larang juga. Dalam agama Kristian, dia ada 613. Dia panggil commandment atau a a a a a a a a perintah daripada Tuhan. Yang ini tak boleh, itu tak boleh dan sebagainya. Dan kalau kita bandingkan beberapa agama ini tentang pantang larang-pantang larang yang ada, Mungkin mereka dapat lihat bahawa Islam lebih mudah daripada agama yang mereka anuti. So di situlah mungkin mereka akan mula ubah. Dan kenapa non-muslim lihat Islam tu susah? Sebab yang paling utama adalah sebab kebanyakan mereka tidak amalkan ajaran agama tu. Maka sebab itulah mereka tak ikut perintah agama tu, maka mereka rasa agama dia boleh buat apa saja. Maka mereka lihat Islam tu susah. Tetapi kalau mereka betul-betul amalkan dan bandingkan, mereka insya-Allah akan dapat lihat Islam tu mudah. Wallahu alam. Baik, Bradley Lim. Terima kasih atas perkongsian tadi. Ada satu poin yang sangat menarik. Saya rasa uh, Bradley Lim kata ataupun sebut tadi, iaitu orang bukan Islam mungkin ada sebahagian yang nampak Islam tu susah atas sebab dia tengok oh Islam ini banyak pantang larang. Tetapi kalau kita lihat daripada sudut agama mereka sendiri pun sebenarnya ada juga pantang larang. Tetapi sayangnya mungkin sebahagian daripada mereka antara mereka tidak tahu ataupun mereka tidak mengamalkan daripada apa yang diajarkan oleh agama mereka sendiri. Itu satu poin yang saya sangat sukalah. Jadi kembali pula kepada Ben um, kita ada banyak komen. Dulu saya nak baca komen kat sini dulu. Ada masya-Allah, alhamdulillah kita ada sahabat-sahabat kita daripada Kuala Ketil, daripada Kelantan, ada yang beri, beri salam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dan uh, saya nak juga tahu uh, para penonton yang sedang menonton sekarang ni. Boleh tak letak komen dekat dalam komen tu uh, anda sedang menonton daripada negeri mana ataupun daripada negara mana? Kami ingin tahu dari mana lokasi anda. Baik, kalau ada soalan nak ditutak, nak ditujukan kepada Ben ataupun Brother Lim, bolehlah sila tinggalkan dekat komen. InsyaAllah kita akan cuba dalam tempoh masa yang ada ni untuk menjawab seberapa banyak yang kami mampu. Dan jangan lupa siapa yang sedang menonton ni, tolong kongsikan video ini. Semoga video ini dapat memberi manfaat kepada orang lain juga insyaAllah. Sementara kita tengah tunggu waktu asar ni, bolehlah kita sambil-sambil mengambil sedikit ilmu daripada dua orang sahabat saya, pendakwa-pendakwa yang sangat hebat yang menyampaikan dakwah kepada orang bukan Islam yang juga telah membawa ramai orang kepada agama Islam. Dan saya juga mengajak tuan-tuan dan puan-puan yang sedang menonton ni sesiapa yang mungkin ada kelebihan ingin sumbang ataupun membantu saudara baru ataupun membantu dakwah, bolehlah lihat nombor akaun yang dia tertera dekat bawah tu iaitu uh, Interactive interaktif dakwah training, Maybank dan Jom sumbang untuk dakwah. Okey baik, saya nak kembali pula kepada Ben. Ben, tadi Ben kata Ben ada ibu bapa ya yang um, sebelum ni Ben kata Ben nakal lah. Saya tak nak cakap dahat tak baik. Saya cakap nakal lah. Mungkin dulu Ben tu nakal kemudian Ibu bapa nampak sekarang selepas memeluk agama Islam, alhamdulillah mereka nampak perubahan ben. Jadi ada tak pernah mereka katakan benda-benda positif kepada orang lain mengenai ben selepas memeluk agama Islam. Okay, Bismillah, alhamdulillah selepas saya sudah masuk Islam, uh, mak dan ayah ada nampak perubahan uh, ke atas diri, diri saya. Dan apabila kawan-kawan mak yang di luar sana Mereka kata kenapa anak kamu masuk Islam Ataupun kenapa masuk Melayu Itulah salah satu salah tanggapan yang mereka mempunyai itu Lepas tu mak yang kira mak defense saya lah Mempertahankan saya dia kata eh okay, kamu tahu tak, anak, semenjak anak saya sudah masuk Islam, dia sudah berubah menjadi anak yang baik. Itu yang pertama. Lepas kata-kata positif yang diberikan oleh ayah saya adalah Semasa kami diwawancara oleh uh, wartawan uh, di rumah semasa tahun baru Cina kalau tak salah silap saya ayah ada bagi tahu sama wartawan dia kata sebelum saya nak masuk Islam ayah ada memberi pesanan yang positif dia kata kalau saya nak menjadi seorang muslim jadilah seorang muslim yang bagus maksudnya kita taati segala perintah Allah dan kita akan berubah menjadi baik Maksudnya saya akan meninggalkan segala larangannya. Maksudnya larangan seperti uh, minuman keras dan sebagainya, uh, dadah dan sebagainya. Jadi itulah kata positif dan juga mak yang nampak uh, bahawa saya sebagai anaknya sudah berubah menjadi ke arah yang baik. Jadi mak pun mempertahankan saya. Jadi saya pun berharaplah kawan-kawan yang menonton live sekarang ni saya berharap berdoalah. Kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah memberi hidayah kepada Mak dan Ayah saya supaya mereka kembali ke fitrah bersama-sama dengan saya di jannah nanti, Insya Allah. Amin, Amin. Amin, Amin. Uh, Fadri, Fatri, uh, Mike. Amin, Amin. Maaf, um, kami semua doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi hidayah kepada ahli keluarga Ben dan juga uh, Brother Lim yang belum lagi Islam dan juga beri hidayah dan taufik kepada kita juga yang orang kata tu Allah beri, beri peluang untuk menyampaikan dakwah kepada orang di luar sana. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sebelum saya pergi tanyakan soalan uh, seterusnya saya teringat kepada satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda baginda ada satu hadis ni mengatakan bahawa kalau sekiranya seseorang itu membawa seseorang itu kepada satu kebaikan dan or orang itu mendapat ganjaran, kita yang membawa dia buat gan uh, buat kebaikan itu akan mendapat ganjaran yang sama tanpa mengurangi ganjaran orang tersebut. Jadi bayangkan, kita ambil contohlah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini uh, me melibatkan diri dalam kerja-kerja dakwah ataupun tuan-tuan dan puan-puan menyumbang ke arah usaha dakwah ni. Kalau ada satu orang memeluk agama Islam melalui IDT. Melalui IDT, bayangkan setiap kali orang yang peluk Islam tu yang bersyahadat, setiap kali dia berwudu, setiap kali dia mendirikan solat, setiap kali dia berpuasa, dia berinfak, dia bersadaqah, dia punya ahli keluarga, dia didik anak-anak dia bayangkan subhanallah saya tak boleh terfikir berapa besar ganjaran dia walaupun sumbangan kita tu mungkin jumlahnya kecil tetapi daripada Allah tidak lihat daripada jumlahnya tuan-tuan dan puan-puan Allah lihat daripada keikhlasan hati kita itu sendiri baik saya akan tanya kepada brother Lim pula sekarang ni ada satu soalan yang agak jarang-jarang kita dengar brother Lim jawablah jadi saya nak tanyakan soalan iaitu betul ke Barry Lim? Berikan yeah. kita satu lagi apa tu orang cakap confidence lah. Betul ke semua orang boleh berdakwah? Sebab ada sebahagian orang tu dia takut nak buat dakwah sebab dia cakap tak cukup ilmu lah. Aku ni apa ni bukan ustaz, aku ni bukan ustazah lah, aku ni bukan Ben Ui, aku ni bukan Brother Lim lah, apa-apalah alasan dia lah kan. Jadi bagaimana kita sebagai orang yang macam buan muslim seperti saya ni dan juga ramai yang tengah sedang menonton ni bagaimana kita nak membuat dakwah dengan cara yang paling mudah paling mudah paling tadi gurau sedikit dulu uh, paling mudah ni cari orang cari orang bukan Islam untuk kahwinan mereka mungkin itu cara yang paling uh, mudah okey begini uh, soalan tu tentang macam mana kita nak eh uh, cara yang mudah untuk menyampaikan Islam. Saya rasa ramai takut nak buat kerja-kerja dakwah ni. Salah satu sebab yang utama adalah kekurangan uh, ilmu. So bila kekurangan ilmu, secara semula jadinya orang tu akan rasa macam takut nak menyampaikan kerja nak menyampaikan message. Sebab mereka takut salah cakap, takut tercakap mengingung perasaan orang lain dan takut buat bagi mesej yang salah. So bagi saya, saya mungkin bagi satu contoh mungkin kita boleh dapat uh, dapat gambaran kenapa saya bagi begitu. Bayangkan eh, seorang cikgu yang mengajar bahasa Melayu di sekolah. Kalau kita tanya cikgu tu, kamu takut tak bila kamu cerita mengajar bahasa Melayu di sekolah? Cikgu tu kata tak. Kenapa cikgu tak takut? Sebab cikgu tu telah menguasai ilmu bahasa Melayu. Berarti supaya bila bila dia mengajar, dia confident. Sama juga dakwah. So, dakwah ni kalau kalau boleh saya galakkan lah. Uh, di, banyak NGO ada buat kerja-kerja latihan dakwah dan dalam dalam IDT pun kami ada latihan dakwah, kumpulan, kumpulan, kumpulan besar, kumpulan kecil dan juga individu. Dan IDT banyak fokus kepada Padangan lah yang ni yang dapat dakwah ni Sebab yang kita ingat Kebanyakan kita takut sebab kita ingat Oh bila buat dakwah ni kita kena cakap Kita kena berhujah, kita kena hafal ayat Quran, hadis dan sebagainya Sebenarnya tidak Sekali lagi saya ulang Mungkin semalam saya sebut sedikit Dakwah ni adalah Formula dia adalah Ikut keadaan kita Ikut kemampuan kita yang paling penting buat yang terbaik mengikut keadaan kita. Itulah yang Allah nak daripada kita. Bagi saya bagi contoh. Kalau kita orang yang biasa, kita bekerja, kerja kilang, kerja office, kerja mana-mana, uh, kita bekerja. Contohnya, macam mana kita boleh berdakwah? Yang pertama, saya cadangkan dakwah kita adalah jadi seorang pekerja yang amanah. So, satu pekerja yang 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 taat kepada Uh, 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 syarikat, ke, ke, pekerja yang masuk kerja awal balik lambat, pekerja yang pekerja, pekerja yang buat kerja lebih, pekerja yang tidak mengumpat, Pe, pekerja pekerja yang friendly dan sebagainya. Kalau kita dapat, buat, kalau kita dapat jadikan seorang Muslim sedemikian, itulah dakwah, itulah dakwah. Berarti setiap orang buat dakwah mengikut kemampuan. Kalau saya boleh berdakwah sebagai seorang Islam yang baik akhlak yang baik itulah dakwah. Saya bagi contoh. Kalau kita tengok contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, bila bila dilantik sebagai nabi atau rasul, perkara yang pertama, pertama apa nabi buat? Nabi tulis surat. Bukanlah nabi tulis, nabi arahkan sahabat tulis. Tapi nabi perintahkan sahabat untuk tulis surat tu dan diagihkan kepada pemerintah-pemerintah yang ketua-ketua pemerintah yang bukan Islam dan ikut ulama kajian ulama tidak kurang daripada 300 pucuk surat itu yang pertama yang kedua kalau kita ingat lagi nabi pernah diziarahi oleh sekumpulan ataupun sekumpulan orang daripada nasran dan pertama perkara pertama nabi kata kepada mereka adalah aslima nabi ajak mereka masuklah Islam Jadi nabi ajak dan nabi pergi berdakwah di Taif kalau kita lihat layanan orang Taif macam mana sindiran, baling batu, nabi cedera. Tapi apa nabi buat? Apa respon nabi terhadap layanan sedemikian? Nabi pun pulang. Jalan slow-slow pulang. Sakit, bengkak, berdarah. Dan kemudian datangnya malaikat. Tanya kepada nabi, "Mau tak saya terbalikkan gunung ni terhadap orang-orang Taif?" Nabi kata apa? Nabi kata jangan. Nabi tak ada dendam pun walaupun layanan orang cederakan dia, Nabi tak ada dendam Nabi kata jangan, malahan Nabi doakan lagi, semoga suatu hari nanti anak cucu mereka akan beragama Islam so point saya di sini adalah, dakwah ni ada macam-macam dan kalau kita masih ingat lagi Nabi, bila Nabi mula uh, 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 bila berhijrah daripada Mekah ke Madinah ingat lagi tak, semasa di Madinah khutbah yang pertama apa Nabi buat Nabi kata, wahai manusia. Ya ayuhannas. Wahai manusia. Nabi kata apa? Sebarkanlah salam. Sebarkan salam Nabi kata. Lepas tu bagi makanan kepada manusia. Lepas tu benarlah Siratul Rahim. Last kali Nabi kata apa? Suruh kita orang Islam bangunlah malam untuk buat tahajud, untuk buat kiam dan sebagainya. So itulah cadangan saya kepada mereka yang rasa Islam tu, dakwah tu susah dan bagi mereka yang rasa memang dia tak boleh buat apa-apa contohnya. Tak ada masalah. Keluarkanlah kalau ada dana, bagilah kepada NGO-NGO mana-mana yang buat kerja dakwah. Kita keluarkan dana dan mereka tolong investkan kita punya kerja dakwah. Dan itulah juga salah satu cara yang kita boleh boleh buat. Wallahu a'lam. Baik, Berlim, Saya bila Brother Lim sebut tentang khutbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada juga satu yang biasa saya dengar lah para-para pendakwa mengatakan betul ke Brother Lim? bahawa yang hadir pada waktu itu lebih kurang 110 ribu uh, para sahabat yang hadir pada khutbah terakhir tu dan yeah, kalau kita yeah. lihat dekat baki itu ataupun di dalam apa orang kata tu jazirah Arab tu sendiri hanya tidak, uh, tidak lebih daripada 10 ribu. Apa sebabnya berarti? Mungkin boleh um, berikan sedikit pencerahan mengenai itu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis itu hadis amat panjang. ya. Hadis itu sangat panjang. Uh, tentang khutbah yang terakhir. Yang saya sebut sekarang adalah uh, dihadiri tidak kurang. Tidak kurang 110 ribu para sahabat. Dalam khutbah yang terakhir sebelum baginda wafat. So dalam khutbah yang terakhir ini Nabi perintahkan sahabat pergi dia tanya kepada sahabat, adakah aku telah sampaikan Islam kepada kamu semua? Dan mereka jawab, ya Rasulullah. Sebanyak tiga kali. Maka Nabi perintahkan mereka, pergilah sampaikan kepada mereka yang tiada di sini. Tidak bersama dengan kami, tiada di sini. Dan yang kecantikan, keunikan di sini adalah para sahabat ni faham maksud Nabi Muhammad SAW. Dan kalau kita lihat, Hmm. Hanya sepuluh ribu saja Lebih kurang sepuluh ribu saja Kubur para sahabat Di tanah Arab Selainnya Kubur lebih daripada seratus ribu Di merata dunia Berarti para sahabat pada masa itu Faham jelas Arahan perintah Nabi Iaitu pergi sampaikan Walaupun mereka tidak tahu Tak, ada, tak, tak tahu bahasa lain uh, Walaupun tak kenal Bangsa lain Tetapi mereka faham Itulah mereka faham perintah Nabi Muhammad SAW. Tapi sedihnya kadang-kadang kita di Malaysia, kita bersama-sama Allah telah takdirkan di Malaysia ni ada sekarang ni kita ada 13 juta non-Muslim. Kalau Nabi perintah, kalau kita gunakan ayat ini, tuju kepada kita, itu khutbah yang terakhir, seolah-olah Nabi cakap dengan kita, pergi sampaikan kepada mereka yang tiada di sini, bukankah kita orang Islam, Bukankah ini tanggungjawab kita orang Islam untuk menyampaikan kepada orang-orang yang belum dapat message itu yang di Malaysia ni? Wallahu alam brother. Baik, Brother Lim, terima kasih atas perkongsian tadi. Kita buat uh, kadang-kadang bila bila Brother Lim sebut macam itu, saya rasa sangat tersentuh lah. Sebab apa? Bayangkan kalau sekarang ni, contohnya kita duduk dekat satu kota lah. Dekat contohnya kita ada duduk satu kampung. Kampung kita itu cukup hanya ada dalam 100 ribu orang. 110 ribu orang lah. Kita cuba bayangkan ya. Eh? Lepas tu, selepas khurba tu, Nabi Muhammad SAW tu, bayangkan kita punya, ataupun kita kata penghulu kampung kita tu kata, selepas ni kau pergi sampaikan lah. Bayangkan daripada penduduk yang ada 110 ribu tu, tinggal 10 ribu je orang dekat dalam kampung yang besar tu. Agak-agak apa agaknya perasaan kita? Kita mungkin rasa semangat, oh kita punya tetangga pergi keluar berdakwah ataupun tetangga kita pergi berhijrah ke tempat lain untuk buat kerja dakwah ataupun untuk sokong Islam atau perkembangkan Islam. Jadi subhanallah, saya rasa itu satu motivasi yang sangat kita boleh ambil iktibah daripada sirah Nabi Muhammad SAW. Baik, hmm. saya nak pergi kepada uh, Ben pula sekarang ni. InsyaAllah, Ben. Dalam kerja-kerja dakwah ni, kita tahulah. Jangan cakap pendakwah, ustaz-ustazah. Siapa yang ada niat nak buat kerja dakwah ni, mesti Allah akan uji. Betul tak? Uji idean dia, dia kadang-kadang kecil-kecil, banyak ataupun dia satu ujian yang besar. Jadi, antara ujian yang saya tahu mungkin sebagai seorang uh, yang memeluk agama Islam, mereka tu lihat kadang-kadang, Oh, kau ni baru saja memeluk agama Islam eh tapi kau dah nak buat dakwah bagi diorang merasa pelik. Jadi pernah tak uh, Ben dapat cabaran begitu dan selain daripada cabaran uh, buat dakwah ni apa lain uh, apa perkara yang pernah uh, Ben lalui sebelum uh, sebelum ini insyaallah. Okay, bismillah alhamdulillah. Bukan sahaja uh, pendakwah atau ustaz dan ustazah yang menyampaikan dakwah tu diuji boleh dikatakan setiap manusia pun akan diuji. Ha. jadi apa-apa ujian pun yang pertama kita kena uh, redo. Lepas tu sebab apa? Setiap ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah surah kedua ayat 286 Allah menguji seseorang yang kita mampu apa? Dia, dia akan uji kita yang kita mampu untuk menangani ini. Maksudnya kita boleh melepas daripada ujian tersebut. dia tak akan uji kita macam sampai kita tak dapat mengambil beban tersebut ataupun mengambil ujian tersebut. Jadi, pastu bila saya menceburi di di bidang dakwah, a iaitu kalau saya pergi ke menyampaikan misal Islam di luar sana, mungkin saya pergi ke pasar pagi, pergi ke tempat macam orang jogging dan sebagainya. Memang bukan mudah sebab kadang-kadang ada orang marah dan dia akan dia akan kata dia rasa tak adil. Ha. Lepas tu ada orang reject, ada orang banding terus itu di salah Islam. Tapi apa-apa pun kita kena tetap bersabar. Itu adalah sebahagian daripada ujian kita. Sebab kita tak boleh pasal seseorang, betul tak? Kerana uh, kalau kita uh, dengar konteks daripada Nabi Muhammad SAW, sampaikan walaupun satu ayat daripada aku. Ha. Jadi Betul. itulah. Saya itulah rasa adat ber... dakwah ni, adat dakwah memanglah akan menghadapi macam-macam cabaran tapi itulah tugas kita menyampaikan. Ya, kalau badi dengan para sahabat, mereka menghadapi lebih cabaran. Cabaran yang lebih berat daripada kita. Kita ni perkara kecil ha. aja dah. Da Ini cabaran cabaran yang kecil. Alim, <laughs> ha. kadang-kadang kita ni bila kita sampaikan dakwah, saya juga pernah berkesempatan keluar Uh, pergi berdakwah bersama Brother Lim dan juga Brother Ben kita lihatlah karena orang kadang-kadang kita sampaikan Islam kepada mereka tetapi mereka tu ingkar tetap terus menerus tidak mau dengar kat, cakap ataupun tidak mau mendengar apa yang kita sampaikan malah pernah juga saya dengan Brother Lim pernah dekat South Korea kami pergi ke Seoul kami pula yang didakwah oleh agama lain. Mereka kami, bagi kami risalah, mereka yang nak kongsikan tentang agama dia. Pernah juga kami kena macam itu. Tetapi sebaliknya kalau kita ni mempunyai satu sifat di mana Nabi Muhammad SAW mempunyai iaitu dia cinta kepada manusia. Ataupun dia hmm. ada satu kesayangan, dia ada sifat sayang terhadap orang lain. Sayangnya mungkin kita ni, kita sayang orang yang dekat dengan kita saja, Iaitu ahli keluarga, ibu bapa, anak-anak, isteri dan sebagainya lah. Tetapi pernah tak kita rasa hai aku sayang kepada orang ataupun kenalan aku jiran aku yang bukan Islam ataupun kawan kerja aku si uh, contohnya John ke ataupun Mutu mereka tu yang bukan beragama Islam ada tak kita rasa perasaan sayang itu terhadap mereka kalau sekiranya kita ada perasaan sayang saya rasa kita akan cuba sedaya upaya untuk selamatkan mereka selamatkan daripada apa ini saya nak minta brother Lim jawab selamatkan daripada apa Bradley Okay, uh, saya minat tentang uh, yang disebut sebut tadi tu sayang cinta kepada manusia tu. So, ingatkan saya sebuah hadis dalam sahih Bukhari. Iaitu Nabi sebut tentang kalau sesiapa yang nak merasai kemanisan iman, dia <tuh> perlu mempunyai tiga perkara. Yang pertama, kita cinta kepada Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya. Dan ciri-ciri uh, ciri -ciri yang pertama. Yang kedua tu cinta kepada manusia kerana Allah. Yang ketiga kita benci nak jatuh ke dalam kekufuran. Kalau kita ada tiga ciri-ciri ini, insya-Allah insya-Allah kita akan rasa kemanisan iman. Dan saya sebut tadi uh, saya sambung lagi tentang uh, cinta kepada manusia kerana Allah. Mungkin inilah ciri-ciri yang kekurangan di kalangan kita umat Islam. Itu mungkin mungkin sebabnya bahawa uh, kurang Uh, orang Islam te terjebak atau terlibat dalam kerja-kerja dakwah Sebab kita kena mempunyai ciri-ciri ini dulu Tanpa ciri-ciri ini Kita tak akan melaksanakan kerja-kerja dakwah Saya bagi contoh lah Kalau saya ajak uh, Brother Fadli uh, Bengui Okay, Fadli duduk di Subang Jaya Subang lah, Subang lah Kalau saya minta Fadli, okay Jom, hari-hari bawa kereta datang ke Ampang Minum kopi, makan roti bakar Eh, satu kedai ni memang best Kopi tiam. Power. Rasa-rasa akan datang tak hari-hari? Setiap pagi dah patah balik. Lepas tu baru start buat kerja. Mungkin makan setengah jam, 45 minit. So mungkin bagi Fatli ni kerja bodoh. Dekat Subang Jaya mungkin lagi banyak kedai kopi dan boleh dapat roti yang sedap, kopi O yang best dan sebagainya. Tapi point di sini yang saya sebut adalah kalau, kalau suruh datang macam ni akan rasa kerja bodoh. Tetapi kalau you punya girlfriend kat sini. Sorry dah, you sudah kahwin kan? Contoh aja. Kalau you punya girlfriend kat sini atau isteri kat sini, you rasa-rasa datang sini kerja bodoh ke kerja mulia? Kerja mulia. Ah, kerja mulia. Berarti bila kita ada bila kita, kita bila cinta kepada seseorang, maka pergi sana makan masa, makan belanja, okey? Makan tenaga, kita tak rasa buang, kita tak rasa menyusahkan, kita tak rasa bodoh. Kita rasa mulia. Sama juga dakwah ni kalau kita tidak mempunyai ciri-ciri cinta kepada manusia kerana Allah maka susahlah kita nak mulakan kerja-kerja dakwah. Ini bahagian yang pertama. Bahagian kedua ni saya terlupa soalan tadi. Bahagian terakhir tadi. Boleh ulang sekali lagi mana? Soalan yang uh, tadi yang saya tanyakan tu iaitu bila mana ada perasaan cinta ni kepada orang bukan Islam Ataupun kita kata tu, uh, Islam, bila ada perasaan cinta kepada orang bukan Islam tu, sebenarnya kita sedang cuba untuk menyelamatkan mereka daripada apa? Aha, okey. Uh, kita nak menyelamatkan akidah mereka. Kita nak menyelamatkan mereka daripada, uh, well, perkataan yang nak gunakan tu agak berat sedikit mungkin yang benar. Uh, dalam dari sudut Islam lah nak menyelamatkan akidah lah lebih mudah saya saya nak sebut ataupun kalau tanya orang biasanya kita nak menyelamatkan mereka daripada api neraka ataupun azab neraka. Wallahu alam. Baik, Pak Lim, terima kasih. Uh, mungkin pada Ben nak kongsikan sedikit uh, sebelum kita tanyakan soalan-soalan uh, seterusnya, apakah di antara program-program yang biasa dianjurkan oleh IDT Penang dan juga KL, insya-Allah. Okey, uh, Bro Fadri, saya nak, nak, berbalik pada cabaran tadi dengan da yang kan. Tak tahu Bro masih ingat tak semasa kita dekat salah satu pantai yang betul. kami kami di di didatangi oleh polis yang nak menangkap kami kan? Ingat tak? Oh, okey, okey. Okay, okay. okay. Ada. okay. Ada. Itu salah satu cabaran kan? Betul-betul. Uh, okey, uh, program yang uh, yang akan dijalankan oleh IDT Penang seperti uh, hari Isnin adalah kelas mengaji. Lepas tu hari, hari Selasa pun ada kelas mengaji. Hari Rabu adalah kelas one to one kepada saudara baru yang masuk Islam untuk saya mengajar kepada mereka cara mengambil wudu, cara solat. Sebab kebanyakan mereka adalah uh, orang yang bekerja. Jadi kita selalu akan buatkan kelas yang malam lah. Seperti mana selalunya kelas bermula pada pukul 8. Dan kita akan solat berjemaah isyak di dekat IDT Center. Lepas tu hari hari uh, Kamis adalah kelas uh, kitab Syamad dan Muhammadiyah yang diajar oleh seorang ustaz tentang ciri-ciri ataupun hadis uh, daripada Nabi Muhammad SAW. Uh. Lepas tu kalau Sabtu dan Ahad, kalau baru ingin datang ke Penang, kadang-kadang hari Rabu, ah, hari Jumaat malam kita akan buat New Muslim Class yang uh, Namanya New Muslim Class, kadang-kadang kita akan dengar, oh hanya untuk saudara baru. Tidak. Kelas ini dia terbuka untuk semua maksudnya orang yang lahir Islam, orang yang baru masuk Islam dan orang yang bukan Islam pun boleh hadir ke kelas tersebut dan selalu kami menggalakkan mereka untuk bertanyakan soalan apa yang mereka soalan yang mereka mempunyai ataupun soalan yang mereka selama ini mempunyai salah tanggapan terhadap Islam dan sebagainya. Kadang-kadang soalan yang mereka tanya dan apabila Badilin menjawab mungkin ini adalah asbab untuk mereka Uh, kita dapat menyelesaikan salah tanggapan mereka dan kita pun doa kepada Allah supaya Allah memberi mereka hidayah untuk kembali ke fitrah. Itulah salah satu cirinya mencintai manusia walaupun dia bukan uh, saudara mara kita. Insyaallah. Baik, saya nak baca sedikit komen-komen orang-orang yang sedang menonton ni. Masya-Allah kita ada orang daripada yang sedang menonton daripada Selangor, daripada Sabah, Sarawak, masya-Allah. Daripada Bangi, ada Kuala Ketil, Sekendah. Ha, uh, ni Kak Aziza ni, kami kenal ni. Penyokong kuat dakwah ni, Masya Allah. Dan ada daripada Kristian. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada juga daripada Switzerland ya, ni, eh, Masya Allah, jauh sekali. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, usaha dakwah ni mudah-mudahanlah kita nak cuba sampaikan sejauh mana yang kita mampu, Insya Allah. Seperti mana Nabi hadis daripada Nabi Muhammad SAW, Islam itu akan sampai kepada ke mana terbitnya matahari dan terbenamnya matahari ke setiap kota dan setiap desa Islam itu akan sampai. Ini adalah satu orang kata tu satu aa, satu mukjizat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi dia telah prophesized, dia telah apa orang kata tu dah predict dah yang Islam ini aa, akan sampai kepada tempat-tempat seperti curuk-curuk yang jauh. Baru-baru ni saya nak kongsikan sedikit lah. Saya nak ambil masa ni. Uh, dan saya nak ajak sebelum kami nak kat akhir ni kepada sahabat-sahabat kita yang sedang menonton ingin tanya soalan ataupun ad, ada uh, boleh nak nak tanya atau ingin hadir khusus dakwah bolehlah hubungi IDT. Dekat bawah ni ada nombor ya. Boleh nampak. Dan tolong share video ni supaya orang lain boleh mengambil manfaat daripadanya. Okay, saya nak kongsikan lah mengenai baru-baru ni Uh, saya ada pergi ke sebuah negara iaitu negara yang bernama Tonga. Tonga ni hmm. adalah satu pulau di kepulauan Pasifik atas daripada New Zealand. Jadi dekat Tonga ni tuan-tuan dan puan-puan, dia mempunyai masyarakat dia lebih kurang dalam 100 lebih ribu lah dan almost semua hampir keseluruhannya mereka adalah orang beragama Kristian. Dan di sana hanya ada satu buah masjid dan bayangkan tuan-tuan dan puan-puan itu adalah tempat bermulanya tarikh ataupun kita dalam bahasa Inggeris kita panggil the deadline bermulanya tarikh dan di situ tempat yang sangat jauh ataupun di antara masjid yang paling jauh sekali daripada Mekah adalah masjid yang saya pergi itu subhanallah bayangkan tempat matahari terbit deadline ataupun tempat bermulanya tarikh macam contohnya lah orang kata tu kalau kita ni kita GMT-8 kan. Dia orang tu GMT-00. Jadi bermulanya satu minit yang pertama tu dekat Kepulauan Pasifik tu. Jadi bayangkan tuan-tuan perempuan Islam telah pun sampai kepada negara yang sangat jauh. Malah kita nampak ramai di kalangan orang-orang Barat ataupun orang-orang yang bukan beragama Islam telah kembali kepada fitrah ataupun telah memeluk agama Islam. Jadi saya sangat menggalakkan dan sangat, -sangat saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan-puan sama-samalah kita serta peni serta IDT dalam usaha mereka menyampaikan dakwah dan mengajak manusia keluar daripada kegelapan kepada cahaya iaitu hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saya nak kembali kepada Ben insya-Allah. Ben dalam tempoh buat dakwah 2 tahun ni kita bukan saya cuma ingin tahulah ada tak orang datang dekat band daripada yang telah pun direkomend oleh orang lain yang dia minta band untuk nasihatkan mereka kena, macam contohnya kes-kes seperti mereka yang dahulunya tu beragama Islam tetapi disebabkan perkahwinan mereka tu Murtad Kemudian sekarang timbul pula Perasaan ni nak kembali kepada Islam Ada tak kes-kes macam gini yang Ben pernah urus? Okay bismillah alhamdulillah Ramai juga kes yang pernah di, uh, diurus uh, Seperti mana pada Fadil tahu. Maksudnya mereka lahir Islam Lepas tu mereka ingin kembali ke fitrah Sebenarnya kes yang samalah dengan isteri saya Isteri saya dia pun lahir Islam Lepas tu dia bila dia kahwin dengan saya Uh, 16 tahun yang lalu kira isteri mu taklah dia ikut agama saya tapi dia tak pernah putus asa untuk menyampaikan Islam dan sampailah dia berdakwah selama sehingga 12 tahun barulah saya ingin memeluk agama Islam ataupun kembali ke fitrah jadi berbalik kepada kawan-kawan ataupun orang yang uh, seperti mana Abang Fadil bagitahu lahir Islam tapi dia ingin kembali ke fitrah jadi mereka datang uh, berjumpa dengan kami dan kami memberi nasihat kepadanya dan kita mengajak dia supaya dia membawa lah suami ataupun isteri untuk berjumpa atau dengan anak-anak sekali kalau boleh berjumpa dengan kami supaya kami memberi nasihat, memberi konseling supaya sama-sama lah mereka kembali ke fitrah. kalau tak nanti agak macam kalau satu orang masuk, satu belum satu belum masuk dia agak sedikit susah lah kan nanti dia nak mengamalkan nanti dia tak mengamalkan jadi takut nanti nak lama kelamaan ada ada sedikit konflik ha. jadi kita tak nak hal yang begitu berlaku kepada mereka sebab kita nak mereka satu keluarga bersama-sama menjalani ibadah dan ha, kembali ke fitrah dan menjalan jalan yang lurus iaitu agama Allah agama Islam insyaallah Uh, ha, boleh tak Ben tambahkan sedikit Uh, dalam kes-kes okay. begini kebanyakan mereka akhirnya mungkin dua hulunya mereka tu kahwin secara bukan Islam tetapi akhirnya mereka tu uh, memeluk Islam dan suami isteri dua-dua jadi Muslim betul tak Ben? Ya betul mereka sama-sama jadi Muslim dan kita menggalakkan mereka pergi ke Jabatan Agama Islam untuk macam daftar uh, supaya mereka menikah semula di Jabatan Agama Islam. Okay Ben, satu lagi saya nak uh, Ben tambahkan, kalau sekiranya lah di antara, ada di antara yang, uh, mereka yang sedang menonton ni mereka ada kenalan yang ingin memeluk agama Islam tetapi mereka tu takut ataupun mereka tak confident nak pergi ke tempat-tempat yang boleh mendaftar, boleh ke IDT Penang um, menjadi wakil untuk membantu mereka? Uh, InsyaAllah, insyaAllah. Kami memang sedia membantu sesiapa yang memerlukan seperti khidmat yang diberitahu oleh uh, Fadil Mohan. Maksudnya kalau mereka kadang-kadang mereka rasa malu kan sebab mereka rasa mereka berdosa dan sebagainya mereka malu nak pergi bertanya kepada uh, orang awam ataupun jiran-jiran uh, yang uh, beragama Islam Mereka boleh datang berjumpa dengan kami kita akan uruskan maksudnya kita uruskan pendaftaran Islam, kita akan syahadah maka so, itu kita akan membimbing mereka menjalani menjalani uh, ibadah sebagai seorang muslim, mengikut syariah Islam, hukum Islam hukum iman dan sebagainya. Insyaallah kita, kita akan bantu. Okey baik. Terima kasih Ben. Insyaallah jadi kalau sesiapa yang ada dekat utara tu, Ben ni dia duduk Penang. Jadi kalau orang utara tu ingin bantuan daripada segi Contohnya nak bawa orang memeluk agama Islam ataupun ingin memerlukan ilmu tentang macam mana kita nak mendidik saudara baru, bolehlah singgah dan jumpa band atau hubungi band dekat Facebook, Instagram ataupun YouTube dia, boleh hubung dia dan tinggalkan pesan. Insyaallah dia akan membalas. Baik, saya akan terus pergi ke komen seterusnya. Ini ada sahabat kita daripada yang tadi komen daripada Switzerland tu ya. Saya nak tunjukkan soalan dia ni terus kepada brother Lim lah insyaAllah jadi saya akan tunjukkan dekat skrin ni soalan beliau iaitu soalan kenapakah pendakwa yang baru masuk Islam lebih jelas menampakkan pendekatan dakwah mereka dan agak berjaya dibandingkan dari mereka yang lahir sebagai seorang Muslim bismillah alhamdulillah uh, soalan yang uh, cempaka sari ya? uh, alhamdulillah Kenapa begitu? Uh, dia begini. Um, pertama kita kena faham orang-orang yang bukan Islam. Contohnya kita panggil mu'alaf. Kita mu Kemudian mereka masuk Islam kan. Orang yang masuk Islam sebab mereka pernah hidup. Pernah hidup dunia yang bat, dalam kebatilan. Okey, kebatilan. Dan bila mereka jumpa kebenaran, mereka amat-amat menghargai kebenaran Islam. Sebab itulah ramai di kalangan mereka ni, bila mereka menghargai, mereka nak share itu yang pertama. Yang kedua, mereka mempunyai ahli keluarga. Mereka mempunyai saudara mara, kawan yang masih bukan Islam. Mereka nak share. Sebab itulah di situlah mulanya bila mereka nak share ni, mereka akan pergi belajar, pergi sampaikan. Dan ini mungkin satu ini contoh-contoh. So bagi orang lahir Islam, kita tak boleh salahkan mereka. Sebab kalau kita lihat konteks kebanyakan kita cakap konteks di Malaysia contohnya konsep di Malaysia, konteks di Malaysia, Islam bukan menyebar melalui dakwah. Okey. Kebanyakannya kita belajar Islam, kita bela, kita kita bela, kita tidak belajar Islam cara secara umum, bukan semua ya, secara umum dia bukan Islam universal. Berarti soalan yang bila mereka mengajar sesuatu, sesuatu yang diajar uh, kepada orang Islam, tapi orang Islam tak akan bertanya lebih daripada itu kenapa orang Islam tak tanya. Orang Islam diajar terima. Okey, dengar, terima dan ikut. Tetapi bagi orang yang masuk Islam, mereka nak tanya kenapa? Kenapa perlu buat begini? Kenapa tak boleh buat begitu? Kenapa? So bila mereka faham kenapa, sebab itulah mereka melaksanakan kerja-kerja dakwah. Mereka giat dakwah. Bagi contoh, bukan kita sebenarnya. Contoh yang paling baik, para sahabat. Majoriti mereka ni mu'alaf mereka masuk Islam sebab mereka pernah hidup dalam zaman jahiliah dan mereka begitu giat berdakwah. So apa yang saya cadangkan adalah bagi orang yang lahir Islam, mereka boleh dapat feeling yang sama sekiranya mereka buat belajar tentang perbandingan agama. Bila mereka bandingkan agama, bila mereka buat kajian agama dan bila mereka turun padang, percaya kata saya Feeling tu Macam orang yang Orang yang menyampaikan dakwah mu'alaf ini Dengan sahabat-sahabat ini Kita akan dapat So uh, Budaya Menyebabkan begitu So tugas kita sekarang buat apa Banyak anjurkan Khusus-khusus Bukaran atu adian uh, Perbandingan agama Supaya bila mereka dapat banding Mereka menghargai mereka Dalam jalan yang benar Dan mereka dapat uh, Mereka dapat uh, Mungkin kesian Kepada orang-orang yang belum lagi beragama Islam dan mereka akan mula mempunyai kesedaran, mula nak menyampaikan, mula akan mengkaji, belajar, nak memahami pemikiran mereka, di situlah akan mulanya dakwah orang Islam. Sebenarnya saya berada Fatli sendiri orang Islam, lahir Islam. Tetapi giat terlibat dalam kerja-kerja dakwah, bukan saja di Malaysia, di merata dunia. Merata dunia. Kenapa? Sebab mungkin Brother Fadli ni mungkin mempunyai cerita-cerita latar belakang yang berbeza yang menyebabkan bahawa Brother terlibat. Bila dah faham Islam, wow, tak akan berhenti lagi. Bergiat, gila-gila nak menyampaikan kerja dakwah. So itu sedikit pandangan saya. Wallahu alam. Okay, baik. Terima kasih Brother Lim atas komen tadi. Saya, bila Brother Lim cakap tadi tu kan, saya terlintaslah dalam pemikiran saya. Macam contohnya IDT ya. Eh identiti ditubuhkan pengasas dia adalah Brother Lim sendiri. Bayangkan Brother Lim seorang yang Allah beri hidayah. Kemudian Brother Lim dengan usaha tim dia ingin menyampaikan Islam. Itu contoh yang pertama saya bagi ya. Eh. NGO ditubuhkan oleh seorang yang memeluk agama Islam. NGO saya pula yang saya bekerja dengan iaitu AIRA. Saya punya chairman pun, saya punya pengasas adalah seorang yang memeluk agama Islam. Apa dua? Dan kalau kita lihat di merata dunia ni ada beberapa pertubuhan yang banyak buat kerja-kerja dakwah non-muslim ni telah pengasas dia orang yang dapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya banyak NGO. Saya bagi contoh, saya bagi contoh. Contoh ah, kalau ya. kita lihat IPSI je. Kamarudin, brother Kamarudin. Dia juga mualaf. Kalau kita tengok hmm. Hidayah Center, Muhammad Abdullah kalau kita tengok, uh, uh, walaupun dia bukan pengasas, tapi dia pegang jawatan yang besar, iaitu Brother Fitri dalam Perkim. Okay? Dan kita ada Brother Syakirin. Dia juga ada dia punya NGO. Dan kita mempunyai banyak lagi sahabat-sahabat yang kebanyakan yang mu'alaf yang mulakan NGO dan gerakan training kerja-kerja dakwah. So saya sebelum saya, saya rasa masa pun dah dekat ya, tak banyak lagi saya galak ambil peluanglah minta muslimi-muslimat di sini sokonglah NGO-NGO semua ini sebab mereka ni amat bergiat menjalankan kerja-kerja dakwah. InsyaAllah baik. Terima, Insya Terima kasih Wali. Jadi uh, sebelum kami akhiri ni saya nak minta lah sahabat-sahabat yang sedang menonton ni mungkin sekarang mereka tak sempat untuk menonton tetapi mungkin selepas kesibukan mereka tu mereka akan dapat lihat konten ini dikongsikan oleh anda yang sedang menonton sekarang. Dan mudah-mudahan ilmu yang disampaikan ni mungkin kita tak tahu. Kita tak tahu bila kita akan berjumpa dengan satu keadaan di mana kita perlu untuk berdepan dengan seorang yang baru sahaja memeluk agama Islam ataupun beliau itu baru sahaja nak memeluk agama Islam. Jadi daripada perkongsian daripada Brother Lim dan juga uh, Brother Ben ni dia akan memberi satu kemudahan pada mereka yang akan Uh, terlibat dalam kerja dakwah Ataupun ada niat nak buat insyaAllah Jadi uh, saya nak Menggalakkan lagi sahabat-sahabat uh, semua Yang sedang menonton Alas sesiapa yang ada kelebihan Ada uh, Keinginan untuk sumbang Dalam kerja, untuk kerja-kerja dakwah Dan juga untuk saudara baru Ataupun kita kata mu'alaf Bolehlah pergi ke um, yeah. Bank kau yang tertera Di bawah iaitu Jom sumbang untuk dakwah, interaktif dakwah dan tarbiyah association. Ada lombor bank account dekat situ. Ataupun sesiapa yang inginkan untuk berhubung dengan IDT, interaktif dakwah training, boleh layar Facebook ataupun Instagram. Boleh tinggalkan message komen. Dan kalau sesiapa nak yang ingin menyumbang jumlah yang besar, contohnya nak bayar zakat ataupun nak keluarkan zakat untuk tahun ini ke, nak bersedekah infak untuk Seseorang yang telah pun meninggal dunia ke dan sebagainya jumlah yang besar boleh juga hubungi IDT dan kita boleh buatkan teks punya claim untuk anda juga insyaallah sebab IDT ni adalah sebuah pertubuhan yang sah uh, daripada segi uh, kerajaan sebagai satu badan NGO satu badan amal jadi kalau sesiapa yang perlukan uh, ingin membuat sumbangan yang besar perlukan teks ini bolehlah uh, message ataupun hubungi IDT di page mereka insyaAllah. Baik. Akhir sekali uh, sebagai penutup kata akhir daripada band dulu insyaAllah. Okay, uh, Bismillah Alhamdulillah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ingin tahu uh, kisah penghijauan saya secara penuh ataupun ada uh, daripada isteri saya bolehlah uh, membeli buku ini. Uh, judulnya Yang Basah yang ditulis oleh isteri saya Emma Ariani yang dia lah, uh, lahir Islam, dia mutak lepas tu dia berdakwah selama 12 tahun untuk uh, kami sekeluarga kembali ke fitrah. Okey, buku ni hanya RM25 sekali uh, Uang termasuk pos uh, pos kita pakai. Jadi semasa apa PKP ni bolehlah ambil, uh, beli buku ni untuk baca kan? Uh, InsyaAllah. Lepas tu, uh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah SWT, saya menyuruhlah kepada semua yang menonton live ini Share lah, like, like, share, share dan subscribe uh, ke page kami dan juga lah uh, mengajak kawan-kawan yang uh, berbe, yang yang berkemampuan berkema untuk sumbang uh, kepada IDT, jom sumbang untuk dakwah, internet dakwah dan Tami Association di Maybank yang tertera di skrin sekarang. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Okay, brother Lim. Any last words untuk hmm. kita akhiri sesi pada petang ini insyaAllah? Um, InsyaAllah saya uh, menjemput semua muslimin muslimat termasuk non-muslim datanglah ke IDT, hubungilah IDT uh, ir, uh, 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 kalau boleh uh, anjurkanlah program-program bersama dengan IDT supaya boleh kita boleh meningkatkan kefahaman ilmu kita tentang dakwah kepada masyarakat yang bukan Islam. So dan uh, sebentar lagi pukul 7 lebih kita akan membuka puasa Dan saya mengucapkan selamat membuka puasa Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Okay akhir sekali uh, saya ingin mengatakan jugalah sebagai satu perkara Yang kita akan insyaAllah boleh mengambil iktibar bersama ya Tuan-tuan uh, dan puan-puan Tadi pagi kita ada buat sedikit perkongsian di page Aira di mana kita sedang mengumpul dana untuk melanjutkan kerja-kerja dakwah di Madagascar. Dan dalam mengumpul dana itu, ada disebutkan satu perkara yang sangat menarik yang saya ingin berkongsikan juga dengan tuan-tuan dan puan-puan. Iaitu, kalau kita lihat dalam Al-Quran, dalam Al-Quran, kita mungkin tahu bahawa, kita pasti tahu, se semua para rasul, para anbiya, mereka itu ibadah mereka daripada segi solat puasa daripada segi uh, zikir dan sebagainya memang memang sangat tinggi ataupun sangat berlebihan daripada kita masyarakat biasa ni semua saya percaya boleh setuju betul tak tetapi di sini tuan-tuan dan puan-puan kalau kita pernah baca terjemahan al-Quran baca terjemahan al-Quran boleh tak tuan-tuan dan puan-puan jumpa ay satu ayat yang mengatakan tentang amalan ataupun amalan ibadah nabi-nabi tersebut. Boleh tak kita jumpa? Pernah tak kita jumpa? Tetapi apa yang banyak ditekankan di dalam al-Quran itu sendiri adalah apa? Bagaimana mereka itu berusaha untuk membawa kaum mereka ataupun suku mereka kepada menye daripada menyebab tauhid kepada menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga kita dapat lihat bagaimana usaha para ambia ini bersusah payah semata-mata untuk mengeluarkan manusia daripada kesesatan dan ingin menyelamatkan mereka daripada seksa Allah secara seksa neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang saya lihat daripada usaha IDT ini yang dipimpin oleh Brothers Lim sendiri dan juga tim beliau, saya rasa memang wajarlah kalau sekiranya tuan-tuan yang puan-puan yang ada kelebihan daripada segi kewangan yang mampu untuk menampung ataupun membantu mereka dalam usaha mereka ni kami sangat mengalu-alukan insyaAllah. Dan kalau sekiranya ada kenalan-kenalan yang mungkin ada keupayaan untuk menyumbang sampaikanlah uh, mungkin information ataupun maklumat tentang IDT ini kepada mereka dan juga nombor bank account insyaAllah. Dan baik akhir sekali saya ingin mendoakan semua semoga Allah terus memberi kita uh, memberi kita membuat kita istiqamah dalam bulan Ramadan yang mulia ini dalam segala ibadah kita kerjakan mudah-mudahan Allah menerima amalan kita amin ya rabbal alamin dan amin. saya juga uh, daripada brother Lim dan juga brother Ben kami ingin mengucapkan selamat berbuka puasa dan sekiranya ada silap daripada apa yang kami sampaikan Tolong maafkan kami Dan insyaAllah kita akan berjumpa esok Pada masa yang sama Dan juga mungkin kita akan bawa seorang lagi panelis uh, Daripada uh, grup saudara baru Untuk berkongsikan juga tips-tips Dalam menyampaikan dakwah insyaAllah Dari itu kami akhiri dengan Tasbih Kifarah dan Suratul Asr السلام عليكم ورحمة الله وبركاته